Bakal kucing British Shorthair sangat comel dan istimewa. Tetapi, kucing gebu mirip teddy bear yang gempal ini juga mempunyai kelemahannya. Teruskan bersama kami untuk mengetahui pro dan kontra kucing British Shorthair dan kami akan mulakan dengan sisi positifnya. Nombor 1. Mereka mudah untuk diurus. Maintenance untuk memelihara British Shorthair agak rendah, seperti kebanyakan kucing yang berbulu pendek. Itu berita baik untuk orang yang sibuk. British Shorthair anda akan kelihatan menakjubkan dengan usaha grooming yang minimum. Nombor 2. British Shorthair adalah bakal kucing yang tidak begitu aktif. Itu adalah salah satu kelebihan utama untuk pemilik British Shorthair yang sibuk. Ini kerana kebanyakan kita mempunyai masa yang terhad di rumah. British Shorthair sejenis bakal yang tidak memerlukan banyak senaman, tetapi mereka masih suka bermain dan sangat cerdik. Nombor 3. British Shorthair mesra dengan kanak-kanak. Karakteristik ini menjadikan British Shorthair haiwan peliharaan keluarga yang bagus. Namun, pastikan anak-anak anda melayani kucing dengan baik dan tidak terlalu kasar ketika sedang bermain dengan mereka, kerana kucing juga mempunyai batas kesabaran seperti manusia. Nombor 4. British Shorthair adalah bakal kucing yang penyayang. British Shorthair sangat penyayang dan suka menghabiskan masa dengan pemiliknya. Tetapi, British Shorthair kadang-kala memilih untuk bersendirian di tempat yang mereka selesa. Ini bermakna, kita sebagai pemilik akan melihat kedua-dua karakteristik British Shorthair, iaitu kucing yang penyayang tetapi tidak terlalu bergantung kepada kita. Nombor 5. Mereka mudah menyesuaikan diri. Kucing British Shorthair mudah untuk menyesuaikan diri dengan rumah dan persekitaran yang baru. Akan tetapi, kita sebagai pemilik adalah dinasihatkan untuk menyediakan tempat mainan seperti cat tree dan mainan-mainan yang bersesuaian. Dengan ini, kucing anda boleh meneroka dan bermain di ruang yang disediakan untuk keselesaan mereka. Nombor 6. Kucing British Shorthair adalah kucing yang mempunyai perwatakan yang baik. Selain boleh bertolak ansur dan mesra untuk kanak-kanak, British Shorthair sejenis kucing yang cepat belajar jika kita mengajarkan mereka untuk tidak naik duduk di atas meja. Nombor 7. British Shorthair mempunyai jangka hayat hidup yang lama. British Shorthair biasanya hidup antara 12 hingga 20 tahun, tetapi sesetengah British Shorthair mempunyai jangka hayat yang pendek. Saya akan membahaskan perkara ini dengan lebih lanjut di bahagian kontra. Nombor 8. British Shorthair boleh bermain dengan diri sendiri. British Shorthair sangat bagus menghiburkan diri mereka sendiri. Anda berikan kucing British Shorthair anda beberapa mainan dan mereka akan bermain walaupun bersendirian. Namun, ini tidak bermakna anda boleh mengabaikan kucing anda. Anda masih harus bermain dengan kucing anda sekerap yang anda boleh, kerana semua kucing lebih suka bermain dengan pemiliknya. Bermain dengan kucing anda ialah cara terbaik untuk merapatkan hubungan kucing dan pemiliknya. Kucing British Shorthair yang comel menjadi impian setiap pencinta kucing yang suka akan kucing yang mempunyai badan yang gebu dan bulat. Akan tetapi, hidup tidak selalunya indah dan langit tak selalunya cerah. Anda juga perlu mengetahui kelemahan bakal British Shorthair ini untuk melihat gambaran keseluruhannya. Nombor 1. British Shorthair tidak suka didukung atau dipangku. Namun, kita tidak perlu risau kerana British Shorthair mempunyai cara istimewa untuk menyayangi kita. British Shorthair akan duduk di sebelah anda ketika menonton rancangan kegemaran anda dan kadang-kadang mereka akan menyuruh kita untuk mengusap kepala dan perut mereka. Itu adalah salah satu karakteristik British Shorthair untuk menunjukkan yang mereka juga sangat menyayangi kita. Nombor 2. Tahap kesihatan British Shorthair yang lemah. Sesetengah British Shorthair terdedah kepada masalah kesihatan yang teruk. Salah satunya dipanggil HCM, iaitu keadaan yang menyebabkan dinding otot jantung kucing menebal.
Ia tidak boleh diubati, tetapi ubat boleh memanjangkan jangka hayat kucing yang didiagnos HCM jika penyakit ini dikesan cukup awal. Jika anda bimbang dengan HCM, saya sangat mengesyorkan menonton video ini. Penyakit buah pinggang Polycystic Kidney Disease iaitu PKD juga menjejaskan kesihatan baka jenis British Shorthair ini. Penyakit ini yang diwarisi pada kucing yang menyebabkan cyst atau poket cecair terbentuk di dalam buah pinggang. PKD membawa kepada kegagalan buah pinggang tetapi boleh dikesan melalui ujian genetik. Sebaiknya anda mencari breeder yang bertauliah dan beretika kerana breeder yang beretika akan membuat pemeriksaan kesihatan kucing yang mereka breed setiap tahun dan memastikan kesihatan kucing mereka dengan keadaan yang baik. Nombor 3. British Shorthair tidak sesuai untuk orang yang aktif. British Shorthair lazimnya tidak sesuai untuk mereka yang ingin kucing yang sangat bertenaga, suka bermain ataupun hyperaktif. Tetapi, saya rasa British Shorthair sangat disukai oleh kebanyakan pencinta kucing. Nombor 4. British Shorthair boleh menjadi cepat gemuk jika terlebih makan. Oleh kerana British Shorthair tidak begitu aktif, obesiti adalah kebimbangan yang sangat besar untuk baka ini. Obesiti adalah keadaan yang selalu terlepas pandang oleh pemiliknya. Kucing montel dan gemuk biasanya dilihat sebagai comel. Walau bagaimanapun, obesiti adalah keadaan yang serius kerana ia boleh menyebabkan diabetes, penyakit jantung dan banyak lagi. Itulah sebabnya wajib untuk memantau berat badan British Shorthair anda. Nombor 5. British Shorthair terlalu berdikari dan tidak manja. Kucing British Shorthair adalah sejenis baka yang suka menyendiri dan mereka tidak selalu mencari pemiliknya. Walau bagaimanapun, ada juga British Shorthair yang sangat manja dan menyayangi pemiliknya. Secara keseluruhannya, pada pendapat saya, kucing British Shorthair adalah teman yang sangat manja untuk orang yang ingin memelihara kucing yang penyayang. Nombor 6. British Shorthair tidak sesuai untuk orang yang alah kepada kucing atau bulu kucing. Malangnya, tiada baka kucing di dunia ini yang hypoallergenic di luar sana. Tetapi, jika ada jenis baka kucing yang rendah alahan atau low allergenic, ianya lebih baik untuk orang yang alahan kepada bulu kucing. Kucing British Shorthair bukanlah baka kucing jenis alahan rendah atau low allergenic. Kucing British Shorthair mempunyai bulu pendek tetapi padat dan boleh gugur dengan banyak jika musim tertentu. Secara umum, lelaki menghasilkan lebih banyak alergen yang merupakan satu lagi perkara yang perlu dipertimbangkan. Kita boleh hidup bersama kucing walaupun kita mempunyai alahan dengan syarat alahan anda tidak teruk. Namun, anda perlu berunding dengan doktor sebelum mendapatkan kucing dalam kes ini. Walau bagaimanapun, janganlah kita memberi pandangan negatif terhadap kucing British Shorthair. British Shorthair mempunyai sejarah yang menarik dan percaya atau tidak, mereka berjuang untuk dihargai. Anda boleh belajar semua tentang sejarah, asal-usul dan personaliti kucing British Shorthair yang menarik dengan menonton video sejarah British Shorthair yang akan datang. Jumpa anda di sana. Bye!